Hai. Sorry lambat. Dah lama tunggu ke? Tak, aku jadi habis syuting. Yeah. You tu memang kan, kau pasal bola memang selalu lupakan I kan? Jangan cakap macam tu. Dia tak pernah lupakan you. Kalau pasal you, I sanggup tendang bola-bola. Kenapa tendang bola? Bola? Memang tendang kan? Tidak. Ya? Ambilkan barang Intan ni. Hei, mana pula si Fidaw? Tak sampai lagi ni. Dah pukul berapa dan ni kerja kita banyak atau tak siap lagi. Pelami rumah Puan Milah belum pasang. Bunga telur tak siap lagi. Besok pagi dah tengah datang nak ambil baju kat nikah anak dia. Kita semua nak buat seorang. Terima kasih Intan ya. Aduh. Halo. Ya. Nak ha. Sedang rumah ni sikit tak? Siap. Cantik pun. Okay. Tak, terima kasih dia. Okay, alright. Ya. Ya. Ya, baliklah dulu. Eh? Besok pagi nanti Mak Lara datang ambil korang dorang, kita pergi rumah Puan Milah. Nak pasang pelamin kat sana. Tak apalah Mak Lara. Dia semangat Mak Lara balik lambat sikit malam ni. Isi kuih ni mana nak cakap mana ni Mak Lara ni? Ini. Ha, ini jet boleh manja je dah lah. Sikit-sikit kat sini jangan penuh-penuh pula. Bagian dada ni kan macam baju Madonna pula. Ya? Cantik lah, melotot lah. Ha-ha. Satu warna jangan dia campur ya. Eh, tak apa-apa sampai dulu eh. Ha-ha. Yalah. Mana boleh macam ni? Tunggulah kejap sayang sekali. Tadi kan dia kata nak temankan kita, dia nak balik. Titi pun nak balik je tau. Betul. Wah, tau bukan. Okey, Mak Lara. Ada janji lah, Mak Lara. Ah, selit elok. Betul lah, budak. Berapa dia tak sampai? Cepat tu angkat barang ni. Tak. Boleh lah. Bertambah-tambah sendiri, Nafis. Bila tengok muka buat TV yang comel hotel ni. Ya apalah Fin, tepuk jelitan pun 4 jam je. Eh, bangun 1 jam. Taita, kalau Fin tanya satu soalan marah tak? Tanyalah. Betul ke Ita sayangkan Fin ni? Kenapa ni Fin? Tak cahaya eh? Okey, apa kata you bawa I jumpa mother you? Biar sendiri yang cakap sayangkan sangat anak lelaki dia ni. Okay? Fir, saya tanya you ni. Bila bawa jumpa mother you? Esok kita ada datang tak pelawanan bola sepak? Ya, orang tanya lain, dia tanya lain pula kan? Kan Fir dah janji nak tempat duduk grandstand untuk kita. Apalah. Fir lupalah. Sorry eh. Besok datang awal eh. Okay. Fee dah diterima mewakili pasukan negeri. Boleh lah Nailah nanti. Boleh buat duit. Selagi-lagi tak sanggup nak tolong mak, tak sanggup nak bantu mak, Tak sanggup nak buat banyak peminat, hari-hari ha, bunga. Hello brother, jealous ke? Elah, ini buat bunga ni. Tukar bawah aku tengok ada lagi untuk aku. Siapa lagi? Adalah... Siapa? Yang kau sibuk apa hal? Kau datang apa hal ni? Ha, lupa. Sign. Aduh, duit lagi ni. Kopak ke je ni. Ya, Mak. Pagi, Hafiz. Minum dulu ya. Hari ni
Fir, ikut mak ya. Hari ni? Hari ni tak boleh lah mak. Fir, Fir tak kesiankan mak ni ke? Ha? Tak nak tolong mak ke? Mak tak larat tu nak kerja banyak tempat tau hari ni. Alamak. Hari ni Fir ada game bola mak. Penting tu. Bosannya mak dengar bola, bola, bola tau. Pagi, petang, siang, malam, celik mata je bola tau. Kan mak dah kata tak ada faedahnya Fir main bola tu. Henti-hentikan lah. Tolong mak ni baik. Kesiankan lah mak ni ha. Hari ni mak nak kena banyak tempat ni. Siapa nak tolong mak? Kalau bukan Fir. Itulah mak. Fir terpahan banyak sangat. Sampai dah tak boleh nak handle lah. Rezeki tu Fir. Tak baik tu kita tolak rezeki. Kan si Kia dengan Ellie ada. Kia dengan Ellie tu, mak dah suruh pergi rumah Kak Mila pasang pelamin kat sana. Ha? Mak nak ajak Fir pergi rumah dah teenager. Anak sulung tu nak kahwin. Lagipun si Ira tu kan. Ira? Ira mana mak? Ira anak bongsu dah teenager tu. Mak tengok kan, dia minat pun kerja-kerja menghias buat-buat pelamin semua ni. Orangnya pun cantik, comel, budi bahasanya pun tinggi. Hei, kalaulah suka betul mak, kita pergi ya. Mak ni eh, macam ni saya tengok. Mak nak pergi siapkan kerja mak ke nak cerita menantu? Dua-dualah. Ada ada dia cakap pergi tukar baju. Tak boleh lah baju ni. Eh, kita pergi ya. Saya dah lambat dah mak. Kita sambung kali ya. Fit, Fir! Hai Lola! Ah, hai Lisa! Wah! Kita syuting ke petang ni? Tak, hari tak ada. So, kat semua ramai? Bolehlah tahan. Hari ni, I nak shampoo. Lepas tu, I nak blow straight lah. Straight. Tu je? Tu je. Okay. So, you jadi pergi tengok game petang ni? Hey, tu dah jadi. Kata buat dia main. You jangan tak jadi, Lola. Tengoklah dulu. Hai, jangan nak tengok. Kan tumpang you? Yelah, tapi boyfriend saya kerja petang ni. Alah, suruh dia hantar you dengan jemput you balik je. Tak banyak yang lebih tau. Hai, tengok you ni. Serius dengan dia tu? Hai, mesti dah serius. I harapkan sangat-sangat ni tau. Cinta pertama I berakhir kerja jam petang ni. Kusut lah rambut you ni. Itulah. You sure dia tu Mr. Ayu? Mestilah, sure. You dah cuba mak dia? Itulah kan. Mesti menang. Hello? Ya, mak. Alamak, lepas pulang warna aku tak boleh balik. Dah orang dah janji dengan kawan lah, mak. Game dah tak start ni? Ya, ya, ya. Mak. Ni. Okeylah, okeylah. Nanti lepas habis pulang warna, nanti saya pergi sana. Ha. Dia dah nak mula dah ni. Eh? Okey, mak. Assalamualaikum. Bye. Ha, saya, mak. Pula, eh betul kita nak ikut I ni? Betul, ada janji dengan Fidaus. Okay lah. Ah, tu pun Fidaus sampai. Okay. You take care, okay? Right. Ah, nanti kalau jumpa Fidaus, send my regards to him, okay? Okay, no problem. Take care tau. Bye. Okay, bye. Bye. Hello. Mama tunggu saya. Baguslah kau main bola. Ya ke? Eh, bukan setakat main bola tau, buat bola pun aku tahu lah. Eh, pantai balik kan? Tapi sebelum tu kita pergi makan dulu lah. Lapar. Kau belanja kau. Tak ada halnya.